Ketika ayo maju tidak memakai. Ah! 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 Ah!
3 kali. Jam berapa? Setengah enam. 5:30. Lagi lah berai. Apa tu? Perakian sama. Ikut Migeri, posisi jatuhnya Migeri. Lagi lah berai. Berai. Ketawa. Kenapa? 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 Sini. Sini, sini. Ah, tidak boleh. Yeah.
sebut. Yeah.
Udah pulang? Bagus sepatu tadi. Banyak main game. Bikin dong proses ini. Eh?